Andy. Ayo. Kau skill awa? Okay, bantu kapsa. Skill awa pingka. Pro lah. Mereka kon air jawa. Pumat kalau pingmu. Oh. Ibu kon air lah, nak? Ayo. Ni kaya? Ini lagi, anjung kicngon kita mai kerja, lu cereng men, men arom tak luon kaya. Seras. Kan tak kicu. Kaya kan? Tapi jeng jeng mui kaya, jeng jeng mui jeng jeng. Oh, kaya sak skau deh ni, Ali. Kaya sak skau deh ni. Jangan mui.